Chloe nak pergi ke Disneyland and Disneyland buka pukul 10. So kita orang gerak dalam pukul 9:00. Hotel kita orang depan dia station. So memang dekat lah nak pergi. Lepas tu sekarang dah on the way nak pergi and ada kena tukar platform, kena tukar station. So yeah, tu je lah nak beritahu pasal naik train ni. Tapi kalau korang pergi pukul dalam pukul 9 lebih macam ni, macam tak ada orang ni tengok eh. Bukan tak ada orang, cuma ada orang, cuma tak ramai. Itu yang bagus. Kan dah cakap awal tadi je yang tak ramai, sekarang tengah ramai. Sampai-sampai je hujan. Hujan guys, hujan. Macam mana nak main? I don't know. So jalan-jalan tak apa, kita orang sampai malam dekat sini, seharian dekat sini, so jangan risau. Kita dah sampai di Hong Kong Disneyland. Ni dekat luar, kita akan masuk ke dalam, ada entrance lagi. Kita tengah tunggu dia orang tu yang tengah-tengah tu lah, yang menghalang perjalanan orang tu. Dia orang nak ambil gambar. Semua beratur sebab nak ambil gambar dengan Mickey Mouse and Minnie Amboi, muka! Cik tengok muka sini! Kita dalam, apa nama tempat ni? Star Wars? Dalam Star Wars punya, apa? High Space apa tadi? Mountain? Dalam High Space Mountain, dalam Tomorrowland punya. Kita nak pergi ke Jakku. Jakku! Right ni tak boleh nak rekod sebab dia gelap. Perat Star Wars tadi. Memang melaju laju gila. Memang dia turn tu memang macam tu. Jantung laju tapi oh. Best gila. Best gila tadi. Rugi ke tak? Memang worth it lah beratur. Memang worth it lah beratur panjang lama-lama. Lepas tu dalam tu ada aircon nasib baik ya. So kalau tengok, Ainul datang gagal makeup sebab sini panas. So Ainul cuba peluh je. So Ainul rasa tak sesuai, so Ainul tanggalkan makeup. Ainul bawa wet tissue, so Ainul tanggalkan-tanggal. So my face is bare face now. So kita sekarang nak pergi mana main lagi. Cari apa-apa lagi. Ha, tadi, tempat tadi tu. Roller coaster bapak lah. Hyperspace Mountain. Memang gempak lah. Okay, popcorn dia $38 eh. Datang ni yang buat. $38, yang ni $35. Okay guys, I don't want to vlog much because I want to enjoy myself in Disneyland. So biarlah Ainul enjoy daripada vlogging banyak-banyak. Nanti konten banyak-banyak, korang tak suka konten banyak-banyak. I mean like duration dia 20 minit, 30 minit. Jadi korang tak suka. So Ainul akan buat pendek-pendek je. Hari ni hari ketiga kita berada di Disneyland sampai malam. Sebab kita dah banyak mahal-mahal mengikut kata Kak Ika. Mengikut kata Kak Ika, kita dah bayar mahal-mahal. Jadi kita kena masuk semua. Tak kisahlah, budak kecil punya pun masuk juga. Macam ni lah, kita orang tengah beratur untuk Winnie the Pooh. Masuk je, dah bayar semua. Orang lain semua bawa anak-anak, kita orang bawa diri. Acah-acah. So I don't want to vlog much. Sikit-sikit je.
Nanti kalau ada apa-apa lagi, Ainul akan vlog. Okay? Alright, kita makan nasi dia, nasi lemak, ni ayam masak merah, sambal nasi lemak kot, and ice sprite, dia soft drink ada. And kat sini, nama tempat ni tak tahu apa nama tempat ni. Dia ada makanan halal kat sini. So kalau nak makan, boleh makan kat sini. Tapi agak pricey lah, $129 total ni. Alright, kakak, abang, kita dah habis Disneyland. Okay, kita dah habis Disneyland. Pusing satu round dah habis. Yes. Semua kita dah main. Semua kita dah habis. Sekarang dah pukul apa dah? Aku nak dekat pukul 9 dah kita kat sini. Ya Allah, memang satisfied habis. Memang betul-betul enjoy, really happy. Bila macam kita enjoy lah, enjoy gila. Terlalu enjoy, macam tak terlalu fikir sangat nak bergambar. Memang betul-betul datang nak really stress. Disneyland is the best place to enjoy. Hong Kong Disneyland. Yes, yes, Hong Kong Disneyland. And terlalu enjoy sangat, terlalu puas hati sangat sampai nak shopping. Tengok shopping. Nampak tak barang ni? Okey, ni Ainul punya, Ainul punya, ni akak dalam, punya. Dalam plastik ada plastik ya. Dalam plastik ada plastik. Okey, see. There's a lot. Ya, dalam ni berapa banyak baju? Ada cawan. Baju. Okey, kalau dengan Ainul satu tempat tu boleh beli semua, memang tempat tu je aku beli. Tak ada tempat lain dah. Memang aku malas. Itu je. Okey dah, ciao. Kita gerak dulu. Bye. Bye.